Ah!
apabila kita menegur sentens Coca-Cola betapa hilangnya dahaga kita di sini. Tetapi kita ibarat meminum mangsa-mangsa Palestin yang terbunuh. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Membeli pakaian Israel seolah-olah kita menyumbangkan kain kafan kepada mangsa Palestin. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Terima kasih kerana telah mati. Di mana orang ini? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa gambar ini? Di mana orang ini? Ketika kamu buat Allahu Akbar. Thank you.